Assalamualaikum semua. Wah, dah ramai dah. Cikgu baru habis kelas dengan tahun 4. Assalamualaikum Nadif, Kasih Kalisha, Muad, Hana, Sarah, Akila. Oh, Akila ada. Alhamdulillah, Akila masuk. Zara, Amani. Assalamualaikum. Assalamualaikum cikgu. Salam. Oh, tadi cikgu mute eh. Dengar tak suara cikgu tadi? Tak. Tak, ya apa cikgu cakap sorang-sorang. Okey, sorry. Baru nampak warna merah ni tadi. Okey, assalamualaikum semua yang baru yang datang lagi cepat daripada cikgu. Tahniah. Tadi cikgu baru habis 9.45 ni dengan tahun 4. Okey, Nadif, Kasim, Muad, Hana, Sarah, Akila, Zara, Amani. Ah, tahniah eh dapat masuk awal. Ha, je. Kasih kali Syah. Ha. Kita tunggu kawan-kawan eh. Assalamualaikum Zakira Riba. Ah. Cantik dia punya ni. Earphone. Assalamualaikum Asyad. Ashraf Asyad. Ashraf Asyad jangan main tembak-tembak lagi ya. Assalamualaikum Kalisha. Kalisha Umairah. Comel je dia buat peace. Ha, ni adik dia pula. Tadi Nik kan? PPR Sains tahun 3. Siapa je budak Ashraf main lagi tembak-tembak dia? Sedia buku, buku ni eh, buku
aktiviti. Enam enam, enam tujuh, enam lapan. Betul lah tu. Kita nak semak yang tu. Assalamualaikum Firas. Kalis Firas kan? Oh, ya. Cikgu sebenarnya tersalah hari tu. Cikgu ingat kan murid tahun 3T. Rupanya Kalis Firas nama amoy-amoy ni. Assalamualaikum Mariana. Mariana tak ikut. Dia kata nak bincang buku surat 63 hingga 65. Kok sikit Amani? Tak apa-apa dengar? Cikgu kat dalam tu cikgu kata nak bincang 63 hingga 65. Betul lah. Betul lah tu. Oh salah eh? Cikgu salah tulis tu eh? Patutnya 60? Patutnya 60 berapa? 66. 66, 67, 68. Oh, agaknya cikgu ni. Cikgu ter apa tu? Terkopi ya, cikgu kopi yang lama. Lama ni. Tak perasan cikgu kau. Cikgu hari ni nak tunjuk kawan awak semua yang buat kerja minggu lepas eh. Kita apa cikgu nak tunjuk sama-sama. Jadi kawan boleh tengok. Yang tak sempat buat lagi tak apa. Ada masa lagi untuk masukkan. Sains tahun 4. Bawa sains tahun 4 pula. Sains tahun 3. 7-9 lagi tu. Okey. Okey, lagi 1 minit. Kenapa Zakira? Okey, dah pukul 10 dah. Cikgu masukkan gambar. Jazlan adalah. Jazlan dah bangun Selalu cikgu buat pagi belum bangun kan? Ramai murid-murid belum bangun. Hari ni bolehlah ramai. Selalunya 12 saja. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey. Ashraf mute. Akila mute dulu. Okey. Ashraf jangan main tembak-tembaklah Ashraf. Dia suka main game betul. Ya. Tutup. Okey. Cikgu, sebelum kita bincang ni latihan buku aktiviti hari ni kita habiskan tau. Okey, harapnya dah ada depan awak lah. Mungkin ada juga yang 2-3 orang dah hantar pada cikgu. 2-3 orang dah tunjuk kat cikgu sebab dia tak ikut Google Meet. Okey, tak apalah. Lepas tu PM pada cikgu. Cikgu tak ada buat file dalam Google Form. Kenapa? Sebabnya
Ramai juga yang PM pada cikgu dia tak pandai masukkan. Tak pandai masukkan file. Jadi bila fikir-fikir, ialah siapa yang boleh je lah. Maksud cikgu, kalau dah siap, awak ambil gambar, awak cuma hantar pada cikgu saja PM tu. Maksudnya hantar sendiri pada cikgu. Tak payah masuk dalam grup. Kenapa cikgu tak masuk Google Form? Kalau tahun 4 tu cikgu masukkan sebab dia macam dah pandai sikit. Tahun 3 sebab ada yang komplain lah. Tak, cikgu tak payahlah tambah-tambah file masuk. Tak kerti nak ambil. Itu yang macam sedih juga rasanya. Okey. Tak apalah. Yang ada ni tahniah. Dah ada 25 orang. Yeay. Cikgu suka. Dah ramai. Okey. Cikgu baca seorang-seorang nama tak nampak juga. Okey. Aidil. Aidil siap bye-bye cikgu. Okey. Cikgu tunjuk dulu kerja yang lepas . Kerja yang lepas. Tahniah yang dah hantar. Tapi kalau yang belum hantar. Apa tu maksud cikgu dia belum buat ikan tu lagi. Tak jumpa ikannya tu. Okey, jangan risau. Awak boleh buat lagi. Telur kan ada kat rumah. Telur. Tak ada telur kat rumah. Boleh buat terus sebenarnya. Pakai telur saja cukup. Okey. Ya Allah Ashraf. Bekerja kau main tembak-tembak aje dari tadi. Bukan dari tadi, dari minggu lepas. Suka betul dia. Lepas-lepas ni. Lepas-lepas habis kelas . Nanti Ashraf main. Okey. Baik, cikgu nak share yang kerja awak buat semua yang dah hantar pada cikgu lah. Yang belum, masih lagi dalam proses, tak apa cikgu tunggu. Okay. Meet Science Tahun 5L. Okay. Ni kerja yang minggu lepas. Okey, kalau ikut yang kata. Ya, kasih. Stop dulu. Adik nak belajar . Okey. Okey, kalau ikut yang dah hantar dah ramai jugalah ni. Okey, last kali ni tahun yang pertama ni tahun 3T. Okey, last kali sampai Tuan Nuhana. Yang ni kelas 3G. Last kali sampai Balkis. Ni kelas 3C. 3C yang hantar pada cikgu. Okey, last kali ialah Iman, Iman Amanda. Okey, mari kita tengok hasilnya. Okey. Okey, kita ambil 3C dululah . 3C dulu. Apa yang dia ni. Okey, Ikram. Ada yang hantar pada cikgu gambar sahaja. Ada juga yang hantar pada cikgu apa tu video. Ha, tahniahlah . Yang hantar dua-dua tu cikgu cakap tahniah. Okey, Abang Ikram . Bila air kosong, telurnya tenggelam. Bila ditambah garam, airnya naik. Sebenarnya macam itulah. Bila tambah garam atau gula dalam satu apa ni kita tambahkan dalam air, maka dia akan jadi lebih tumpat. Air itu akan menjadi lebih tumpat. Telur pula menjadi kurang tumpat. Betul lah tu. Bergaya sekali Ikram. Okey, seterusnya. Okey, dia masukkan ini . Ini masukkan kerja yang tu. Okey, boleh juga masuk dalam ni pun, macam ni pun okey. Okey, kalau awak dapat masukkan macam ni, jadi cikgu boleh tengok. Ada buktilah. Okey, yang ni nama kat sini Fairuzis Fazli, mungkin pakai ayah punya . Okey, dia guna anggur. Okey. Bila air kosong, tenggelam. Air garam, timbul. Warnanya pun nampak macam berlainan sedikit . Ni Amani kan? Ke Aribah? Cikgu lupa Amani rasanya ni. Okey, Tania. Mani. Okey. Ni pula Afifa Syamia. Afifa Syamia dia buat video. Okey, kita tengok videonya. Okey. Assalamualaikum cikgu. Saya Syamia ingin membuat penyiasatan tentang ke Dengar tak suara kawan? Cikgu tanya dulu, dengar tak suara kawan? Di sini. Dengar. Okey, dengar. Air. Berisi air. 2 biji telur. Dan garam. Okey.
Tuang semua. Cikgu bila tengok ni ramai juga apa ni, kalau tengok kita banyak juga guna garam eh. Ha, terima kasih pada mak awak semua. Ha, boleh apa ni, gunakan garam dia. Habis juga tu rasa satu plastik tu. Kalau betul-betul yang cepat lah. Kalau buat cepat, nak timbul cepat sebenarnya garam tu banyak. Ha, kalau awak buat garam tu sedikit, sebenarnya dia timbul tu agak lama lah, selang beberapa hari. Cikgu try buat sendiri juga pun memang banyak garam atau gula yang kita guna. Tapi tak apalah, ni namanya pengalaman kan. Jadi nampaklah memang awak buat sama, buat eksperimen tu baru nampak kan. Yang mana lebih tumpat, yang mana kurang tumpat. Eh, siap pakai gelang ni, Syaf, ni. Tu gelang, gelang kuarantin ke tu? Syafi, ni dia ada kat sini tak? Eh, alah sianya, dah baik belum ni? Ramai juga sekolah, murid sekolah bandar yang tu tau eh, apa tu yang dah kena COVID-19. Cikgu harap cepatlah sembuh eh, seperti sedia kala. Yang ni cikgu ni bila tengok dia masukkan telur ni, dua-dua telur dia telur baru. Kenapa cikgu cakap telur baru? Sebab dia tenggelam masa awal-awal. Kalau telur lama, eh, telur yang kita beli dah lama, sebenarnya bila masuk je dalam air kan, dia timbul tau. Yang tu dah tak sedap kalau makan. Yang ni sebab tengok telur yang sebelah lagi. Tengok sampai habis garam mak dia. Pengorbanan mak ayah masing-masing nak suruh anak belajar eh. Ni mahal ni video macam gini. Nanti kalau awak tengok akan datang umur awak lagi 10 tahun. Comel masa kecil kan, nampak? Akhirnya. Okey, dia ada perbandingan lah. Sebelum letak garam, tengok memang tenggelam terus. Sebab masa tu air lebih tumpat daripada telur. Bila tambah je benda lain, medium lain ke dalam air, tengok. Okey, kita dengar chef dia sebut. Bekas air timbul kerana bekas air timbul kerana objek yang kurang tumpat daripada air akan timbul. Ni bekas B. Bekas B tenggelam. Objek yang lebih tumpat daripada air akan tenggelam. Okay. Bye. Tahniah. Jelas sangat dia buat. Tahniah eh, Syafia. Siapa tadi? Tahniah. Ada kan datang hari ni? Ada eh dia? Apa ni, masuk meet cikgu. Adalah eh. Adanya. Tahniah eh. Afifah Syamia. Afifah Syamia. Okay. Seterusnya ni, siapa? Siapa tadi namanya? Iman Hazi. Iman Hazif, Iman. Nah, Iman tak dapat hadiah hari ni. Iman, apa tadi dia sebut tadi? Okey, tak apalah. Ni jadilah ni. Tapi garamnya awak tengok. Memang apa ni? Banyak ni, separuh gelas. Tapi dapat tengok hasil je sekejap je. Kesejapan dapat tengok. Okey, nampak eh? Telur yang apa tu tak kenakan garam, tenggelam. Satu lagi bila letak garam je, timbul. Okey, bolehlah ni. Cikgu sebenarnya nak ada gambar rupa awak tu sebenarnya baru nampak. Alah comelnya yang ni. Siapa? Yang ni siapa? Afifin Nakib. Okey, Afifin. Afifin Nakib eh. Nama dia. Betul lah kan? Okey. Apa? Dia pakai ni eh. Apa nama ni? Lobak. Lobak merah. Potong jadikan macam ikan. Okey. Asalnya tenggelam. Lepas letak garam. Tada! Tengok gayanya. Dah kurus sikit lah tengok Afifin. Cikgu pula PKP makin gemuk. Awak kurus pula. Okey, seterusnya. Samalah ni. Dia juga. Okey, dia buat satu step. Dalam satu gambar ni ada banyak step. Okey, nampaklah kan.
Asalnya daripada tenggelam terus timbul kat sini. Okey, seterusnya Nadif. Nadif Firman pun buat buat video. Okey. Kita tengok video dia. Nampak. Okey. Ah, cuma tak ada pembandingan je lah. Tapi cikgu faham. Maksudnya walaupun buat satu saja cawan. Ah, okey. Saya tak takut. Ah, macam mana? Ah, tak apalah. Tapi kita fahamlah kan bila apa dah letak garam maka timbul masa awal-awal tu tenggelam kan. Ah, okey. Jadi sebenarnya yang nampak bagus ni kalau dia ada dua pembandingan. Satu yang apa ni telur yang tak ada letak garam, satu yang ni. Tapi pandailah awak buat ni. Ni dah boleh buat TikTok ni. Nadif Iman. Okey. Seterusnya. Ni apa? Shikin Akif. Shikin Akif. Oh yang ni. Apa ni. Dia minta tolong cikgu masukkan dalam tu. Okey. Siapa-siapa yang sebenarnya ada masalah untuk masukkan gambar ke video dalam ni. Boleh PM cikgu. Cikgu masukkan. Dia kata berat. Yelah kadang-kadang ikut handphone masing-masing kan. Kadang-kadang susah nak masukkan. Okey. Nampaklah memang dia buat ni. Okey. Seterusnya Iman, Iman Amanda. Kata Iman demam eh. Dah baik belum? Amanda. Ada tak ni? Datang tak? Assalamualaikum. Saya Noim Amanda dari 3 Cemerlang. Hari ini saya akan uji ketupatan menggunakan model ikan. Bahan-bahan yang diperlukan ialah air, model ikan dan garam. Mula-mula masukkan model ikan ke dalam air. Kemudian masukkan garam. Kemudian gaul. Tambah garam lagi. Betul. Kalau nampak dia tak timbul sebenarnya tambah garam lagi. Tunggu sehingga model ikan timbul. Okey. Dah timbul. Jadi uji ketumpatan saya menjadi. Okey, betul lah tu. Okey, tahniah Amanda. Okey. Nampak macam baru baik demam eh. Okey, cikgu harap sihatlah lepas ni terus. Okey, tu je lah rasanya kelas tahun 3C. Ke ada cikgu tak tunjuk lagi? Sekejap cikgu cek eh. Ni cikgu cek dari luar ni. Ni sahajalah yang hantar, yang masukkan dalam ni. Kalau tak boleh, awak boleh PM cikgu je kata. Maksudnya tak dah buat tapi tak dapat nak masukkan dalam ni. Sebab bila dah dalam Google Drive cikgu ni, dia terus permanent tau. Maksudnya terus cikgu tak ada nak hilang-hilangkan. Tapi kalau dalam handphone tu, risau takut hilang je. Ini ke je yang hantar? Ni je eh? Cikgu rasa macam ramai lagi tu, tak ada eh, lagi. Okey, tak apa. Kita mungkin tengah on the way kot. Ke ada yang hantar tapi cikgu tak tunjuk. Okey, kita pergi 3G. 3G pula. Okey, 3 Gemilang. Ramai juga yang hantar dulu apa tu ni latihan aktiviti. Tak apalah masukkan tapi cikgu nak cikgu harap yang cikgu punya tu hantarlah juga eh yang projek kita tu sebab tu projek cuti sekolah tu seminggu. Okey. Yang macam Asian, Asian dia cuma hantar buku aktiviti. Okey, belum lagi lah. Alah cikgu punya line awak tengok ni berpusing-pusing. Okey, Asian masih hantar buku aktiviti.
Kita tengok lain pula. Ryan pun sama, putera Ryan. Okay, ni kerja yang hari tu. Kalau apa ni, ni nanti ada masa tu kau buat eh. Ha, pakai telur je cukup yang ada kat rumah. Okay, ni dah ada Kalis Firas. Ha, Kalis, jom kita tengok Kalis. Kalis buat pakai apa? Sahen, tahun 13. Ha, Kalis buat pembandingan eh. Dia ada dua. Satu yang tenggelam, satu yang tidak. Lobak. Garam. Macam buat teh tarik gitu ya, Kalis. Eh, ini manis. Adik dia pun nak sama-sama tu buat. Sama-sama tu kan, Kalis? Kalis Firas. Gaul sampai kan naik. Nak main dengan abang eh? Abang tengah jadi saintis tu. Ha, dia sebenarnya kalau tenggelam kan, okay, siapa-siapa yang belum buat tu lah, dia kena letak garam lebih sedikit lagi sebenarnya. Ha, tapi cikgu nampak lah usaha dia kan eh? Tak nampak usaha kawan-kawan yang dah buat ni. Macam mana tenggelam eh. Dia tengok mak ni. Tak garam lagi. Haa, macam tu. Cucuk-cucuk lagi. Agak-agak jadi tak ni? Ha, tu kan? Ha, dah nak timbul. Yeay, berjaya akhirnya. Betul lah tu Firas. Okey, Kalis Firas. Tahniah eh. Ha, nampak kan berjaya. Yang tenggelam tu tak ada letak garam sebab dia lebih tumpat daripada air. Tambah saja garam, tengok dia punya ikan dah ini dah terapung. Kenapa? Sebab air dah lebih tumpat. Ha, nampak kan dia buat. Tahniah. Pakai chopstick jawab ni eh. Tu. Apa tu? Gaul kan. Ada tak dia nak cakap apa-apa ni? Sebenarnya cikgu dah tengok dia punya ni. Semua yang awak hantar tu cikgu dah tengok dulu. Ha, cuma dia pemalu lah, dia tak tengok sangat. Okey, ni gambar dia. Ha, yeah, menjadi. Oh, dia buat dengan telur juga. Eh, telur ke anggur? Anggur. Ha, dia buat anggur juga. Banyak dia, kalau boleh dia nak buat semua ni eksperimen. Okey, tahniah eh Kalis Firas. Okey, seterusnya. Ha, ni masih lagi hantar buku. Cikgu harap nanti. Apa tu yang lain-lain. Ada yang cikgu dah tanda lah eh. Kalau ada yang dekat sini, cikgu tanda tapi simpanan cikgu lah eh. Ha, cikgu tak hantar ke awak sebab nanti kan insyaAllah kan kita naik sekolah kan. Okay, kalau dah naik sekolah, nanti cikgu tandalah balik buku awak semua. Ha, cuma tak tahu bila. Alah comelnya Sarah. Okay, ni Sarah. Sarah, apa eh? Ha, pakai lobak merah juga. Ha.
Satu je gambar Sarah. Okey, tak apalah jadi juga. Okey, ni Balkis. Balkis guna telur. Okey, kita tengok video dia. Ha, dia tak cerita, dia tulis je. Nama saya Balkis Badisha binti Mak Firdaus. Dari Tiga Gemilang, ingin membuat projek tentang ketumpatan. Mari kita cuba dengan karet merah dulu. Dia tenggelam. Mari kita cuba letak gula. Ini kerana karet kurang tumpat daripada air gula. Sekarang kita akan cuba telur pula. Ha, dia pakai dua, ha. Satu karet, satu lagi telur. Nampaknya dia tenggelam. Mari kita masukkan gula. Dia cuma bekasnya kecil je ni. Kalau baki besar sikit dan nampak sikit ni. Tenggelam. Ini kerana tak kenapa pula tumpat daripada air gula. Bye. Jangan mencuba. Okey, bila buat eksperimen ni baru nampak kan? Sebenarnya tak. Sebenarnya kalau apa ni, kalau Balkis sabar sikit, sebenarnya dia akan timbul. Maksudnya kalau garam tu lebih lah. Sebab cikgu tengok ni telur baru ni. Telur baru. Dia sama dua-dua. Kalau tambah garam, dua-dua akan timbul. Tapi tahniah lah, bagus lah. Ramai yang buat juga video. Okey, ni Muad. Cuma bekasnya kecil aja kan. Telur dia besar tu nampak. Okey, ni telur baru ni nampak kan? Sebab apa? Sebab dia masuk je tenggelam. Kalau telur dah lama dia sebenarnya tak jadi eksperimen tau. Sebab bila masuk ke dalam air dia akan timbul. Muaz tak cerita masuk garam ke gula tu? Oh, garam. Kedorang yang lama. Garam halus. Kacau. Masa tak kira apa yang buat dengan penuh sabar, kesabaran. Kita lajukan eh. laju dia ni. Agak-agak timbul tak lepas tu. Cuma sebab pakai gelas tu kecil. Kalau nampak ruang dia besar sikit, dapatlah nampak dia bergerak kan. Muad kata telur sangkut dalam cawan eh Muad. Betul lah tu, sebab dia bekasnya kecil kan. Cuma kalau besar tu kesian lah, garam banyak lah pula kan. Macam kawan awak tu sampai separuh. Dia sangkut eh. Dah banyak tu garam mak dia tu. Sebenarnya dia memang akan naik. Sebab cikgu tengok telur semua telur baru ni tenggelam. Cuma Muat tak nak cerita. Kalau cerita nampaklah tahu ni. Ashraf kenapa tunjuk muka sedih tu Ashraf? Okay. Bukan sedih. Ashraf macam tak sedih. Alright. Tak apalah. Kira cikgu tahu menjadi juga ni sebenarnya kalau awak guna besar sikit. Tapi effort tu nampak lah usaha masing-masing. Okay. Tahniah Muaz. Okay, seterusnya ada lagi tak kelas ni 3G?
Okey, ni je lah 3G. Tak ada lagi eh. Adil belum hantar lagi eh, Adil. Adil. Sekejap. Betul lah. Ada 1, 2, 3, 4. 4 orang je yang hantar. Okey, cikgu harap nanti adalah eh. Menyusul hantar dekat yang minggu lepas punya link tau. Okey, sekarang kita tengok 3T. 3 terbilang. Okey, kalau tengok 3 terbilang. Banyak juga ni. Ada 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8. Okey, kita tengok mula-mula. Okey, Ashraf. Ni Ashraf walaupun dia pandai main tembak-tembak, dia buat juga kerja cikgu. Okey, ada gambar eh. Tahniah Ashraf, Ashraf. Tapi tak ni pun tak masukkan ke sebelah. Sekejap, kita tengok sebelah. Oh, dia buat video. Okey, kita tengok video Ashraf. Air kan Ashraf? Dia tarik. Satu lagi. Okay. Ya, tambah je. Biar timbul lah. Itu pun dah nampak ikan dia timbul. Nampak? Dia punya tu. Jadilah tu. Cikgu tengok antara lobak merah dengan telur, lobak merah macam lagi cepat naik kan? Ni guna gula ke guna garam ni Ashraf? Buka mic Ashraf. Dah. Dah. Jadilah tu. Tengok dia kalau buka suara je terus tembak-tembak. Garam ke gula? Okey, ni Izzah. Cikgu suka Izzah ni sebab gelagat dia comel. Ni boleh boleh masuk kat TikTok ni. Okey. Cikgu besarkan lah. Dia tak ada cakap tau, dia tunjuk aje. Dia tunjuk saja. Dia tunjuk je. Tapi kita faham. Dia gaya dia. Kenapa Nek Ikram angkat tangan? Okey, satu tenggelam. Hujan lah. Atau hujan. Satu. Dia masukkan garam. Ya. Faham kan? Tengok gaya dia kan? Dia tak payah sebut. Kalau apa malu sangat, buat je gaya macam Izzah ni. Dia tunjuk-tunjuk je. Tapi kita faham lah. Garam masukkan dalam gelas. Kacau. Macam tu. Bila dah masuk air garam, nampak kan warna dia dah lain. Okay. Dia tukar pula telur yang tu. Dia agaknya telur kat rumah dia ada satu. Jadi, tengok gaya dia.
Tahniah Aiza. Dia kalau bagusnya kalau telur tu ada dua. Ha, jadi awak boleh buat perbandingan. Satu tu tenggelam sebab tak ada garam. Satu lagi tu ada garam. Ha, tapi Aiza cedok yang satu lagi ke dalam. Terus ini eh. Awak nampak garam dia kan? Terus awak kalau warna tu berubah jadi putih gitu kan? Jernih. Ha, jadilah tu. Okey, tahniah. Okey, seterusnya. Siapa? Hana. Okey, Hana. Asam je Ana. Okay, telur dengan air. Yang mana lagi tumpat? Telur dengan air. Tengok. Telur lagi tumpat. Kenapa? Sebab telur tenggelam dalam air kan? Nah, cuba buat tengok. Betul tak? Cantiklah bekas dia ni. Bekas pasu eh. Pasu ke gelas besar? Eh, takut pecah. Tak. Alright. Yeay. Okay, telur lagi tumpat dah daripada air. Okay, sekarang kita buat keluar telur. Ya, kenapa? Okay, sekarang kita tambahkan gula. Kita larutkan gula ke dalam dalam air. Ambil gula. Macam hidup pasal ni. Maintain je muka Hana. Serius je dia. Ayah dia dah tolong tu. Tahniah eh, mak ayah yang bantu anak ni. Ha, yang tolong potongkan carrot. Yang jadi suara latar ni. Ha, tu jadi anak dapat buat pengalaman ni. Kemana dia letak bunga dia ni eh? Bunga. Ni pasu bunga ni. Okey, sebenarnya kalau dah letak, cikgu faham tu, sebenarnya kalau dah letak garam atau gula, bila masukkan balik telur, telurnya akan timbul eh. Sebab dia kurang tumpat. Okey, ni Aisyah. Assalamualaikum cikgu. Sekejap cikgu besarkan. Hasil eksperimen saya, apabila garam dilarutkan ke dalam air, air akan menjadi lebih tumpat. Oleh itu, telur yang asalnya tenggelam boleh ditimbulkan. Ha, dia dah buat dah eksperimennya. Jadi dia tinggal buat apa tu kesimpulan je. Ha, bagus Aisyah. Assalamualaikum cikgu. Hasil eksperimen saya, apabila garam dilarutkan ke dalam air, air akan menjadi lebih tumpat. Oleh itu, telur yang asalnya tenggelam boleh ditimbulkan. Okey. Tania. Okey, ni Aswad masukkan kerja. Ada lagi tak? Okey, ni Kasih Zulaika eh. Okey. Kasih dia cuma tunjuk apa tu? Gambar saja tapi fahamlah. Ha, yang ini tak ada garam, yang atas ada garam. Jadi dia akan ni timbul. Kalau ada muka awak lagi bagus kan. Nampak tu kenangan, ada wajahnya. Ha, macam ni. Syarul Lizam. Ha, nampak kan? Dia dah buat dah. Satu tenggelam, satu timbul. Ha, ni cawan dia, gelas dia besar sikit ni. Cawan plastik. Okey, seterusnya ni hantar gambar ni kerja. Yang hantar-hantar kerja ni, cikgu tahu awak nanti akan hantar juga kan pada cikgu kan? Eh, cikgu tunggu. Lambat sikit tak apa. Ni Syaril Fitri. Dia macam-macam dia masukkan. Cikgu suka macam ni. Macam-macam boleh eksperimen kita boleh buat. Eh, bukannya sekadar telur, sekadar lobak aje dengan apa lagi satu? Cikgu suka anggur. Tengok lada pun dia masukkan. Telur dan paku. Paku Fitri punya tenggelam. 5 kasturi, cili saja yang timbul. Itu aje. Lain cikgu dah teruk. Nak hujan eh? Yang ada cikgu kat rumah. Dia hujan lah. Alamak, kenapa lain? Lima tu nak pergi mana tu jalan-jalan? Lain saya okey. Lain awak okey, lain cikgu ni. Sebab nak hujan kan? Sekejap. Ya. Betul. Alah, sedihnya. Nak hujan.
Dah hujan dah eh? Telur dan paku, itu ibunya tenggelam. Lima kasturi, cili saja yang timbul. Itu je yang ada cikgu kat rumah. Lima tu nak pergi mana tu jalan-jalan? Aduh, eh sama je. Aduh, baju cikgu kat luar. Okey. Tadi mak Syarif Fitri macam Amin ni kan lawak sikit kan? Dia buat jenaka. Apa tu? Sebenarnya dia buat yang ini projek yang timbul dan tenggelam. Bukan ketumpatan tapi cikgu fahamlah eh. Ni je bahan yang ada di rumah. Okey. Tahniah Syarif Fitri. Okey, seterusnya. Ni Ariana. Okey. Assalamualaikum semua. Nama saya Ariana Batisha Nafiah. Biasa hari ini saya akan buat uji kaji mengapungkan model ikan di dalam air. Bahan-bahannya ialah 200 ml air, gula, lobak merah dan sidur. Potong dan ukir lobak merah menjadi bentuk ikan seperti ini. Masukkan model ikan dan satu sudu gula ke dalam air. Aduk semula gula larut. Tambahkan gula dan adun sehingga model ikan timbul. Hai, saya sudah timbul. Tada, comel budak-budak ni. Okey, tanya kan? Cuma tak ada perbandingan je tapi cikgu faham lah eh. Asalnya dia tenggelam. Lepas tu nanti bila dah masukkan garam timbul. Okay. Ni je lah eh. Kelas 3T. Okay. Yang lain tu cikgu tunggulah eh. Harapnya ada 3T, 3G, 3C. Cikgu harap adalah. Okay. Cikgu ambil gambar yang masuk ni eh. Okay, jom kita sediakan buku aktiviti masing-masing. Kalau apa, sekarang dah 10.39. Oh, lama dah. Dah 10.39 cepatnya masa. Dah 10.39. Ya, betul. Cikgu dah hujan, dah hujan. Ya, dah hujan. Hujan rahmat. Jom kita doa. Cikgu rekod ini. Zakirah Aribah, cikgu rekod. Cikgu punya sendiri. Cikgu punya tu. Rekod. Ada, cikgu rekod. Okey, baik, seterusnya. Okey, sedia eh buku masing-masing. Kalau yang dah buat, kita semak saja. Kalau yang dah buat, semak saja. Muka surat 100. 100 pula. Muka surat berapa? Betul. 66. Okey, muka surat 66. Okey, nombor 1. Okey. Nyatakan pematian kamu terhadap gabus. Cikgu besarkan eh sebab mampak macam kecil. Okey, nampak besar sikit kan? Okey, jom kita tengok. Nampak gabus. Gabus paling atas sekali. Jadi nak cakap apa tentang pematian dia? Gabus apa? Siapa boleh jawab? Gabus kurang tumpat. Gabus kurang tumpat. Okey, betul lah tu. Gabus. Bukan. Ini pemerhatian. Jangan sebut kurang tumpat dulu. Itu inference. Jangan silap. Kalau pemerhatian ni apa yang kita tengok je. Apa yang kita nampak. Apa yang awak nampak? Gabus tu duduk dekat mana kedudukan dia? Atas. Jadi jawapannya gabus. Kita nak cakap gabus paling. Paling atas. Jawapannya gabus paling atas sekali. Berbanding yang lain. Paling atas sekali. Ataupun gabus paling atas. Dah cukup. Itu pemerhatian. Jangan sebut lagi yang kurang tumpat dengan lebih tumpat tau. Okey. Seterusnya.
Apakah inference kamu terhadap gabus? Inference pula. Inference-nya baru jawapan tadi. Kalau dia paling atas, jawapannya apa? Dia apa? Kurang tumpat ke lebih tumpat? Siapa nak jawab? Kurang tumpat. Ah, dia kurang tumpat. Okey, cikgu jawabkan, cikgu tuliskan jawapannya. Kat sini. Ia kurang tumpat. Apakah inference kamu terhadap gabus? Ia kurang tumpat. Ataupun ia paling kurang tumpat pun boleh juga. Okey, cikgu tukarkan. Ni, tukarkan warna. Jadi warna merah nampak sikit. Dah ke belum? Okay. Jawab sama-sama eh. Jadi bila dah habis kelas, kita awak pun dah habis kerja. Dah tak payah lagi tengok lagi. Okey. Nombor satu, gabus paling atas. Yang kedua, ia kurang tumpat. Okey, yang bawah pula. Sekiranya kunci dimasukkan, okay, cikgu bawahkan. Sekiranya kunci dimasukkan ke dalam bika, ramalkan kedudukan kunci yang betul dengan menandakan X pada raja di atas. Ha, macam mana nak tandakan X? Belah mana sekali kalau nak tanda kat sini? Siapa tahu? Bawah sekali. Ya, betul. Cikgu tanda sini eh. Ha, bawah sekali. Tanda di sini. X. Tandakan macam tu. Jadi, X tu ialah kunci. Mana cikgu? Ni, dekat gambar. Okay, cikgu mana cikgu? Cakap, cikgu besarkan. Gambar? Ni, dekat gambar. Oh, sorry. Mana cikgu? Lentang. Ya, cikgu besarkan. Okey, nampak tak gambar ni? Alamak, lari pula dia. Cikgu besarkan sini. Ui, besar benar. Okey. Sini, awak akan tanda X. Tanda pangkat, tanda ni. Okey, cikgu padam yang ni tadi ni salah buat. Bukan kat sini. Tanda dia dekat bawah ni lah. Awak tanda kat bawah buah anggur ni, X. Dekat gambar. Cikgu, awak nampak ke tidak? Tak nampak kan? Ya. Lah. Saya nampak. Macam hari tu juga. Okey, tak apalah. Dia sebenarnya okey cikgu. Cikgu tanda cikgu ni buat apa tu? Huruf lain. Alamak, kucing cikgu kacau. Jangan. Kalau baru bangun dia kena cakap. Ayuh, dia memang comel. Dia manja gila ni. Dah hujan, dia takut hujan. Okey, tu anak bongsu tu. Sama dia. Anak cikgu dah besar-besar dah. Anak cikgu dah umur 20-an. Okey. Cikgu dah. Ui, kuatnya dia punya ni. Apa tu? Apa? Bunyi guru. Bunyi guru kan tempat awak? Kan? Tempat cikgu pun ada guru. Ada bunyi peti eh? Itu tak hujan. Yang tak hujan tu kat mana tu? Kat mana yang tak hujan tu? Air tawar tu. Oh, dekat air tawar. Yeah. Oh, air tawar tak hujan. Dekat Johor. Oh, Jazlan kat Johor. Macam kat rumah je tu. Macam kat kota Jaya. Salah. Kota Jaya. Amboi. Tak apa je. Azakira Ariba, ya, tandakan X bawah bawah anggur. Betul. Cikgu ni lah, cikgu pakai ni. Okey. Kalau yang macam ni boleh. Alright. Tandakan X. Dekat bawah ni. Situ. Kalau sekarang nampak tak? Kalau cikgu buat sekarang nampak? Nampak. Baru nampak. Nampak. Okey, tu dia. Okey, itu kuncinya. Baik. Tu tempat kunci. Jadi sekarang ni, berikan inference. Berikan inference. Kenapa kunci paling bawah? Siapa nak jawab? Kenapa kunci paling bawah sekali? Jawapannya apa? Nak tulis. Kerana kunci lebih tumpat daripada air. Ya, bagus. Kasih eh. Kasih Kalisha cikgu rasa tu. Kasih. Okay, kerana... Okey, cikgu tulis sini eh. Kerana kunci lebih tumpat. Ataupun paling tumpat lah. Lebih tumpat. Paling tumpat. Sebab dia paling bawah tau. Dia paling bawah. Paling tumpat berbanding air. Ataupun berbanding dengan semua benda. Awak tengok. Dia paling tumpat pada sirap. Paling tumpat pada buah anggur. Cukup jawapan ni pun cukup je. Kerana kunci paling
Tumpat. Okey, cikgu. Tumpat. Ya, betul. Okey, tulis. Apa ni ni dalam buku? Dah. Dah. Okey. Baik, soalan dah. Yang bawah. Dah. Okey, yang bawah, objek dan cecair yang apa nak jawab ni? Objek dan cecair yang apa daripada air akan timbul di permukaan air? Objek dan cecair yang siapa nak jawab? Dia timbul. Kalau timbul apa jawapannya? Yeah. Kalau timbul. Bagus. Bukan dia nak bendanya, nak ayat dia. Yang apa? Kurang tumpai. Ya, betul. Jazman, pandai. Kurang tumpai. Objek dan cecair kurang tumpai daripada air akan timbul. Jazlan masuk sis kala. Alamak, mantap lah. Itulah, bangun lambat lagi. lepas ni bangun cepat eh. Okey, yang bawah pula. Objek dan cecair yang apa? Siapa nak baca dengan jawapan lebih terus? Lebih tumpai. Muaz, baca Muaz. Lebih, baca lebih tumpai. Lebih tumpai. Lebih tumpai. Okey, betul lah tu. Lebih tumpat. Cikgu baru nak suruh dia baca ni. Okey, betul. Jawapannya lebih tumpat. Lebih tumpat. Okey, cek semak sama-sama. Dah. Kita siap je, dah habis dah kerja. Dah, semua sama. Okey, objek dan cecair yang lebih tumpat daripada air akan tenggelam dalam air. Okey. Dah 10.48. Okey, Tom. Kita tengok terus muka surat ni. Dah 10.48. Kenapa? Tak boleh lebih lagi, lebih ke? Nanti habis internet eh. Okay, nak saya nak lebih-lebih lagi pukul 10 tu nak lebih. Alah Irfan. Tapi ada juga yang pakai ni handphone. Sian, nanti data mak dia habis. Okay, tak apa. Kalau siapa rasa macam dia terpaksa keluar, boleh keluar. Okay. Kalau siapa rasa boleh lagi, apa tu? Belajar dengan cikgu ni, kita habiskan eh. Okay, jom. Bola pingpong ini tidak tenggelam dalam air. Dia timbul. Mengapa bola pingpong timbul di permukaan air? Siapa nak jawab? Mengapa bola pingpong timbul di permukaan air? Kenapa dia timbul? Kerana bola pingpong lebih tumpat daripada kalau timbul, air. Kalau timbul, jawapannya tumpat. Ya, pandai. Kerana bola pingpong kurang tumpat daripada air. Okey. Okey, Salin. Kerana bola pingpong kurang tumpat. Mengapakah bola pingpong timbul ke muka air? Kerana bola pingpong kurang tumpat. Cukup, yang ni pun cukup. Tak payah tu. Kasih, matikan dulu kasih. Kasih rasanya tu bunyi. Kasih. Okey. Dah. Ni cadangkan satu bahan yang akan tenggelam jika dimasukkan ke dalam akuarium Aisyah. Selain daripada siput, nak masukkan apa? Barang apa yang boleh tenggelam? Siapa nak jawab? Kru. Betul. Macam-macam boleh. Macam-macam jawapan yang boleh apa tu yang boleh. Oi. Oi, sukanya. Okey, jawapannya boleh skru. Satu je jawapan. Tadi cikgu dengar kunci pun boleh. Lagi, apa lagi yang tenggelam? Cuba ingat yang kita belajar itu. Kentang kan? Kentang kan boleh tenggelam kan? Telur. Telur. Kalau tak letak garam, telur tenggelam boleh. Betul. Macam-macam boleh jawab tau. Okey, seterusnya. Telur. Siapa nak baca ni? Pelampung keselamatan. Ni. Perhatikan gambar dalam kad-kad ayat di bawah. Siapa nak baca? Buka mic. Ada tak nak baca ni? Pelampung keselamatan dapat menyelamatkan nyawa kerana... Ada yang nak baca? Kasih. Kasih Kalisha. Okey, kasih Kalisha. Okey, kasih baca. Kerana ia kurang tumpat daripada air. Okey. Kurang tumpat ke? Kalau aku... Sekejap. Betul lah tu. Sekarang ni kasih baca daripada soalan kasih. Baca daripada soalan. Pelampung keselamatan. Baca. Pelampung keselamatan dapat menyelamatkan nyawa kerana ia kurang tumpat daripada air. Kerana ia kurang tumpat daripada air dan boleh timbul. Okey. Tambahkan sikit eh. Betul lah tu jawapan kasih. Kerana ia kurang tumpat
daripada air dan boleh timbul. Kasih mute, kasih. Dan boleh timbul. Ha, tambah sikit je. Okey, cikgu baca lagi sekali eh. Nanti tulis. Kerana ia kurang tumpat daripada air dan boleh timbul. Ha, jadi dia dapat selamatkan nyawa manusia eh. Macam tu. Okey, seterusnya. Yang akhir, paling akhir. Okey, last one. Sebelum kita... Bye-bye. Cikgu, saya tak nampak. Yang mana? Yang mana tak nampak? Yang tadi ada pelampung benar-benar. Tak apa, Ifan. Ini dah 10.50. Nanti cikgu masukkan jawapannya dekat dalam Telegram eh, Ifan. Tak apa, Ifan. Kita terus ni. Tahu, Ifan. Okey, kita tengok yang ni. Yang telur yang korang semua buat ni. Tengok, masa masukkan aktiviti A ni, masa tak letak garam, dia tenggelam. Letak je garam, bila kacau-kacau-kacau, tengok dia timbul. Okey, sekarang soalan dia. Perhatikan aktiviti A, bandingkan ketumpatan air dengan telur. Siapa nak jawab? Dia nak bandingkan air dengan telur. Jadi, jawapannya kena ada air dan telur. Arif. Okey, siapa nak jawab? Arif. Ada nak jawab? Tak ada. Tak ada. Okey, jawapannya awak cakap siapa yang lebih tumpat? Air ke telur? Ni yang A tau. A ni telur tenggelam. Jadi siapa yang lebih tumpat? Telur. Ha? Pandai. Telur. Jadi telur, macam mana jawabnya? Telur lebih tumpat. Daripada air. Kan cikgu kata jawapan kena ada dua-dua jawapan. Maksudnya ada telur dan ada air. Jawapannya telur lebih tumpat daripada air. Tu jawapannya. Mengapa telur timbul? Yang ni aktiviti B pula. Ni aktiviti B. Dia terbalik. Kenapa pula telur timbul? Terbalik tadi. Sebab jawapannya bila diletakkan apa? Bila telur timbul sebab diletakkan telur lebih tumpat daripada air. Telur timbul kerana ia meletakkan garam. Ya, sebab diletakkan garam. Itu jawapannya. Sebab diletakkan garam. Siapa jawab tadi tu? Yang B eh, nombor 2, nombor 1. Perhatikan aktiviti B. Mengapa telur timbul? Kerana diletakkan garam. Kerana diletakkan garam. Ejaan betul-betul eh. Letakkan garam. Okay, nombor 2. Bagaimanakah air boleh menjadi lebih tumpat? Kenapa pula tiba-tiba air menjadi lebih tumpat? Okay, sebab air tu bila letak garam, ia akan tumpat. Tu jawapannya lebih kurang macam ni je. Okay, cuma kita tambah. Bila ditambahkan garam, air akan menjadi lebih tumpat. Mana cikgu tambah? Bagaimana air boleh menjadi tumpat? Okay. Apabila jawapannya ni air diletakkan garam, diletakkan ataupun ditambahkan garam, air ditambahkan garam. Apabila air ditambahkan garam, maka ia, tak nak ialah, nanti tak faham. Air kurang tumpat, menjadi kurang tumpat. Okey, cikgu ulang balik supaya awak boleh baca dengan tu. Kalau tak sempat, awak jangan risau ni, nanti cikgu masukkan satu-satu jawapan ni dalam Telegram eh. Apabila air ditambahkan garam, maka air kurang tumpat. Itu jawapan dia. Dah siap eh? Kalau dah siap, bagus. Okey, seterusnya. Tandakan right pada bahan yang boleh menjadikan air lebih tumpat. Yang mana satu? Boleh susu pekat? Gula. Dalam banyak-banyak ni sebenarnya satu ni je, gula. Dan garam sebenarnya. Tapi oleh kerana kita dah cakap kat atas tu jawapan dia garam, jadi garam dah tak boleh letak lagi. Okey, jawapannya ialah gula. Okey, cikgu tanda sini. Okey. Nampak tak cikgu tanda?
Eh, tak ada gula. Yang lain tak eh? Minyak masak ke susu pekat ke pasir ke tak? Okey, jawapannya. Eh. Oh, minyak masak pun. Minyak masak. Oh, okey, cikgu lupa. Awak pasal tak pernah ni, kalau kita masukkan minyak masak dengan air, minyak masak tu akan timbul. Ha, satu lagi ini. Minyak masak. Ada dua tanda. Minyak masak besar. Okey. Okey, tanda dua ni, gula dan minyak masak. Minyak eh, kalau cuba awak tengok ni, kalau mak masak kan, ataupun tengah basuh pinggan, awak tengok kepulan ni, minyak tu di atas pinggan. Kenapa? Sebab dia ringan. Dia kurang tumpat. Okeylah. Setakat ni je lah kita belajar. Nanti cikgu masukkan ni kalau siapa yang tak sempat. Okey, jom kita bye-bye. Minggu depan kita jumpa lagi. Mana aku orang ni? Okeylah. Nanti jangan left dulu. Bye, cikgu. Cikgu nak tengok semua ada. Bye. Salam, bye-bye semua. Sayang semua. Jaga kesihatan ya.